Menjelang Temasya Sukan Asia 2018 di Indonesia Ogos ini, Majlis Olimpik Malaysia MOM setakat ini sudah mengemukakan senarai awal 551 atlet yang akan mewakili negara pada temasya tersebut. Namun menurut Presiden MOM Tan Sri Tunku Imran Tunku Jaafar, senarai akhir atlet dijangka lebih rendah berdasarkan tahap dan persediaan atlet. We're looking at probably March, April to finalize. But again, as you finalize, the actual rule is you can, the very, very final date is 30 days before the competition or the games start. So what we're trying to do is obviously finalize as many as we can. As early as we can to give the athletes a chance to be training and then teams to get together to follow, you know, to train and focus on the Asian Games. Tunku Imran ditemui media selepas mempengerusikan mesyuarat lembaga eksekutif MOM di Wisma OCM Kuala Lumpur.